mana dia tak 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 ada rumah lagi? Tak. Mungkin nak lumpur. Balik. Balik pokok tu tak ada masuk. Mana lumpur mah? Okey, esok kalau kering, kalau tak kering esok lagi, lagi lagi tu. Kalau tak kering esok lagi payah kan. Ini pakai tipu gini, ini kata gitu. Baik, kita ambil kereta sodok ni. Sodok buat dulu. Tu dah dah terlupa saja. Dulu dua kali masuk, dah sodok. Gini, kata lepas mandi ni? Sodok. Lepas mandi ni. Oh, tu yang dikenal ni.